Datuk Seri Anwar utamakan keselamatan berbanding hukum hudud. Setiausaha MB Selangor dakwa kenyataan pemuda PAS cerminkan sikap bodoh sombong. Fadli Syari sedia tarik balik ucapan tahniah kepada Saifuddin dan KDN. Cikgu Bart tawar diri tanding ketua bahagian dalam bersatu. Nafi ditekan serahkan jawatan, Faizal Azumu percaya Hamzah boleh terajui bersatu. 261 kanak-kanak GISB sudah terlibat proses pemulihan akidah oleh MAIS. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mira Kilah dalam Netstep News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Perdana Menteri menegaskan kerajaan lebih mengutamakan keamanan dan keselamatan negara berbanding melaksanakan undang-undang Islam iaitu hudud. Walau bagaimanapun, memetik laporan daripada Bernama, beliau berkata konsensus akan dibina jika majoriti besar mahukan hukuman hudud dilaksanakan. Datuk Seri Anwar dilaporkan berkata demikian dalam temubual dengan wartawan terkenal British America, Mehdi Hassan, baru-baru ini. Dalam temubual tersebut, Datuk Seri Anwar berkata hudud sering digunakan sebagai alat politik, khususnya semasa pilihan raya. Beliau turut menjelaskan pihak pembangkang apabila berkuasa tidak mengutamakan hukuman hudud seperti yang dijanjikan. Oleh kerana itu, beliau berpendapat negara perlu mengutamakan keamanan dan keselamatan seperti yang disarankan Islam. Sementara itu, Datuk Seri Anwar berkata, dengan cabaran pendigitalan dan peralihan tenaga, menjadikan tumpuan perlu diberikan kepada isu sebenar dan mendesak. Katanya lagi, kejayaan Malaysia memupuk toleransi dan perpaduan dalam masyarakatnya yang pelbagai menunjukkan negara majoriti Islam boleh mentadbir dan mengukuhkan ekonominya dengan berkesan. Dakwaan yang mengaitkan banjir di Selangor dengan pelaburan negeri mencerminkan sikap yang bercakap itu sebagai bodoh sombong dan tidak cerdik. Setiausaha politik Menteri Besar Selangor, Saifuddin Syafi Muhammad berkata, merujuk kepada kenyataan yang dikeluarkan oleh pemuda PAS Selangor, Muhammad Syukri Omar. Beliau sebaliknya menjelaskan bahawa Selangor mencatatkan pelaburan sebanyak RM12.4 bilion pada suku pertama tahun 2024 dan telah menawarkan 8,377 peluang pekerjaan yang sebahagiannya diisi oleh rakyat yang berhijrah dari negeri tadbiran PAS. Saifuddin bagaimanapun tidak mengulas secara langsung dakwaan Muhammad Syukri bahawa Selangor gagal menyelesaikan masalah banjir. Terdahulu, Muhammad Syukri mendakwa penduduk Selangor sudah jemu melihat kegagalan kerajaan negeri menguruskan banjir meskipun menerima peruntukan tebatan banjir tertinggi. Menurutnya, Selangor menerima RM6.3 bilion pada 2022 oleh Perdana Menteri ketika itu Ismail Sabri Yaakob. Manakala Perdana Menteri sekarang, Datuk Seri Anwar Ibrahim mengumumkan RM1.1 bilion bagi projek tebatan banjir pada tahun lalu. Muhammad Syukri berkata sangat memalukan apabila Selangor terus berdepan dengan masalah banjir sedangkan negeri itu dianggap paling maju di negara ini. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syari akui menyesal kerana mengucapkan tahniah terlebih dahulu kepada Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail dan Kerajaan Malaysia kerana berjaya merampas jam tangan yang mempunyai unsur-unsur mempromosi lesbian, gay, bisexual dan transgender LGBT. Kekesalan tersebut susulan pendirian terbaru Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam satu wawancara baru-baru ini yang tidak bersetuju dengan rampasan itu. Beliau yang berkata menerusi catatannya di Facebook, jika seorang Perdana Menteri tidak setuju dengan tindakan agensi di bawah kerajaan, tindakan itu tidak ada merit lagi dari sudut punca kuasa. Malah beliau juga secara sinis akan menarik balik ucapan tahniah tersebut di dalam Dewan Rakyat nanti.
Pada 13 dan 14 Mei tahun lalu, KDN menyerbu 11 butik jam tangan jenama Swatch di beberapa negeri dan merampas koleksi bertemakan pelangi yang sering dikaitkan dengan LGBT. Rampasan itu turut disahkan Saifuddin Nasution yang menjelaskan ia dibuat berdasarkan kepada unsur-unsur yang jelas mempromosi budaya songsang yang dilarang di dalam agama dan undang-undang di negara ini. Aktivis politik Badrul Hisham Shaharin atau lebih dikenali Cikgu Bad menawarkan diri bertanding ketua bahagian dalam Pemilihan Bersatu 2 November ini. Menurutnya, sudah sampai masanya untuk berada dalam saf pimpinan bersatu selepas menjadi ahli parti itu sejak tahun 2020. Kata beliau dalam satu kenyataan, walaupun ada yang mengatakan bahawa beliau tidak layak menjadi ketua bahagian disebabkan kelantangan dan juga sentiasa berisiko ditahan pihak berkuasa, Cikgu Bad menegaskan ia adalah perjuangan sebagai seorang pembangkang. Sebelum ini, Cikgu Bad pernah dipecat sebagai ahli PKR pada Ogos 2016. Pemilihan Bersatu bagi penggal 2024-2027 bermula pada 20 September. Pemilihan bermula dengan proses pencalonan di peringkat bahagian di seluruh negara, manakala proses pencalonan peringkat pusat bagi jawatan MPT, pimpinan tiga sayap parti Sri Kandi, Armada, Sri Kandi Muda dan Bersekutu Pusat dijalankan 21 September lalu. Tarikh persidangan bagi peringkat bahagian parti adalah pada 12 hingga 26 Oktober. Timbalan Presiden Bersatu Ahmad Faizal Azumu menafikan wujudnya tekanan dan arahan dari dalam sehingga mendorong beliau menyerahkan jawatan itu kepada Setiausaha Agung Hamzah Zainuddin melalui pemilihan parti kali ini. Menerusi laporan berita harian, sebaliknya beliau berkata, keputusan itu dibuat atas semangat pengorbanan demi memantapkan Bersatu dengan mengenepikan agenda pribadinya. Malah beliau berkata keputusan mengundurkan diri daripada mempertahankan jawatan timbalan presiden bukannya dibuat dalam tempoh singkat, sebaliknya ia sudah difikirkan selepas PRU15 ketika beliau berdepan kekalahan di Parlimen Tambun kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pada 14 Julai lalu, Ahmad Faizal yang juga bekas Menteri Besar Perak mengumumkan berundur dari jawatannya untuk memberi laluan kepada Hamzah melalui pemilihan dijangka berlangsung hujung bulan ini. Pada masa yang sama, Ahmad Faizal mengakui Hamzah yang juga ketua pembangkang dan ahli parlimen boleh memainkan peranan lebih besar membawa suara bersatu selepas diangkat sebagai timbalan presiden parti. Ahmad Faizal berkata, jika diimbau kembali sejarah perjalanannya dalam dunia politik, beliau mengakui bukan seorang pemimpin yang gilakan kedudukan, malah bersedia untuk berkorban sekiranya ia demi kebaikan pentadbiran, negara dan parti. Majlis Agama Islam Selangor, MAIS, telah memulakan proses pemulihan akidah terhadap 261 kanak-kanak ahli kumpulan GISB Holding Senjam Berhad sejak 1 Oktober lepas menggunakan modul khas yang dibangunkan oleh Majlis Agama itu. Pengerusi MAIS Abdul Aziz Muhammad Yusof berkata, modul yang dibangunkan dengan kerjasama Jabatan Agama Islam Selangor, JAIS, dan Persatuan Institusi Tahfiz Al-Quran Negeri Selangor itu adalah antara pelan tindakan penyediaan bantuan pemulihan akidah dan sosial kanak-kanak GISB yang bermula sejak 23 September lepas. Pada masa yang sama, katanya MAIS juga mempunyai pusat pemulihan iaitu Pusat Pemurnian Akidah Baitul Irman dan Pusat Perlindungan Wanita Baitul Ihsan. Menurut Abdul Aziz, kedua-dua pusat ini berperanan menguruskan perkhidmatan perlindungan bimbingan, pemulihan rawatan spiritual Islam dan kaunseling kepada individu dan kumpulan umat Islam yang memerlukan pemulihan akidah dan akhlak. Menyentuh tentang perancangan jangka panjang, Abdul Aziz berkata, mereka yang telah mengikuti proses pemulihan boleh menerima bantuan daripada Lembaga Zakat Selangor sama ada untuk tujuan pembangunan sosial, kebajikan, pendidikan mahupun ekonomi bergantung kepada syarat tertentu.
Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Mira Kilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.